Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Idlan bin Zainal. Kami dari Kumpulan Sembilan. Dalam video ini, kami akan membentangkan kajian bertajuk Peranan Falsafah Sejahtera dalam Mendepani Fahaman Pluralism di Malaysia. Okey, baik. Saya akan memulakan pembentangan ini dengan bahagian pengenalan terlebih dahulu. Malaysia secara amnya dikenali sebagai sebuah negara majmuk yang terdiri daripada pelbagai kaum, agama dan budaya. Kepelbagaian yang kita miliki ini sebenarnya menjadi asas yang sangat penting kepada nilai toleransi dan keharmonian sosial dalam kalangan masyarakat kita. Walau bagaimanapun, kita tidak boleh menafikan bahawa arus globalisasi serta keterbukaan maklumat pada masa kini telah membawa masuk pelbagai fahaman baru yang mencabar nilai tradisi kita. Salah satu ideologi yang kini semakin kerap dibincangkan dalam wacana agama dan akademik ialah pluralism, terutamanya apabila ia menyentuh konteks agama. Disebabkan itulah timbulnya satu keperluan yang mendesak bagi kita untuk mencari satu pendekatan nilai yang seimbang. Pendekatan ini sangatlah penting untuk memastikan kehamunan negara terus terpelihara tanpa perlu kita mengembangkan prinsip keagamaan yang menjadi tunjang jati diri masyarakat di Malaysia. Okey baik. Seterusnya mari kita lihat kepada pernyataan masalah yang mendasari kajian ini terdapat empat isu utama yang kami kenal pasti. Pertama pluralisme agama menyamakan kebenaran sebuah, semua agama. Isu utama ini muncul apabila terdapat kepercayaan bahawa semua agama menuju kepada jalan kebenaran yang setara Ini bercanggah dengan prinsip kebenaran mutlak dalam Islam Kedua, kekeliruan dalam kefahaman akidah Fah Fahaman ini boleh menimbulkan kekeliruan yang serius terhadap pegangan akidah umat Islam di Malaysia Ketiga, kurang pemahaman perbezaan pluraliti dan pluralism Masyarakat sering keliru antara pluraliti iaitu realiti kepelbagaian yang kita raikan dengan pluralism iaitu penyamaan mutlak semua agama. Terakhir sekali, yang keempat, keperluan kerangka pemikiran yang harmoni. Kita memerlukan satu kerangka atau framework yang mampu memupuk toleransi tanpa perlu mengorbankan prinsip agama masing-masing. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Amri Hisham bin Mazlan. Saya hari ini akan mengupas dan menerangkan tentang konsep falsafah sejahtera. Uh, dalam konsep falsafah sejahtera, saya akan membentangkan lima poin. Yang pertama, konsep falsafah sejahtera itu sendiri merujuk kepada pandangan hidup yang menekankan keseimbangan dan keharmonian menyeluruh dalam kehidupan manusia. Yang kedua, fas konsep falsafah sejahtera ini selari dengan falsafah pendidikan kebangsaan FPK. Okey. Yang seterusnya, uh, falsafah sejahtera dalam konteks Malaysia tidak diperkenalkan oleh mana-mana se tokoh seperti falsafah barat. Tetapi ia digagaskan oleh dibangunkan secara kolektif berasaskan nilai-nilai Islam, budaya dan adab Melayu Perlembagaan Persekutuan, Rukun Negara, Fasafah, Pendidikan Kebangsaan, Asas falsafah sejahtera terdiri daripada empat iaitu falsafah ini berpaksikan uh, keseimbangan iaitu tidak berlebihan dalam satu aspek sahaja. Yang kedua, kesederhanaan wasa, wasatiyah yang ketiga, keharmonian antara manusia dan alam pencipta kita iaitu Allah Subhanahu Wa Taala dan yang keempat, tanggungjawab moral dan etika. Okey. Uh, kita teruskan ke dimensi falsafah sejahtera. Okey, apakah dimensi falsafah sejahtera itu? Falsafah sejahtera berpaksikan uh, dan um, diakronimkan sebagai jeris apa itu jeris? Jeris, jeris itu jasmani, emosi, rohani, intelek, sosial. Jadi, um, saya nak rungkai lagi jasmani itu apa. Jasmani adalah kesihatan fizikal, gaya hidup sehat. Emosi pula, kestabilan perasaan, pengurusan stres. Manakala intelek, ilmu pengetahuan, pemikiran yang jelas, kritis. Yang keempat, rohani. Nilai agama, keimanan dan akhlak. Yang kelima pula, sosial. Hubungan harmoni, keadilan dan perpaduan. Jadi, itu saja daripada saya. Saya akan pas kepada next presenter. Terima kasih. Assalamualaikum, nama saya Ahmad Taufik B. Seterusnya, saya akan membentangkan mengenai prinsip utama Fasa Fasa -fas Gatera pertama sekali ialah keseimbangan hidup. Ia bermaksud falsafah sejahtera menekankan kehidupan yang seimbang dan harmoni antara aspek jasmani, emosi, rohani, intelektual dan sosial. Keseimbangan ini penting supaya manusia tidak terlalu menekankan kemajuan metode semata-mata sehingga mengabaikan nilai spiritual dan kemanusiaan yang lain. Kehidupan ini juga mampu melahirkan individu yang stabil dari segi pemikiran, emosi dan tingkah laku. Sebagai contoh, Seorang pelajar yang cemerlang bukan sahaja fokus kepada akademik tetapi turut menjaga kesihatan fizikal, mengurus emosi dengan baik, melaksanakan ibadah dan berinteraksi secara positif dengan rakan-rakan mereka. Yang kedua ialah tanggungjawab terhadap masyarakat dan alam sekitar. Hal ini bermaksud falsafah sejahtera menekankan bahawa kesejahteraan individu berkait rapat dengan kesejahteraan masyarakat dan alam sekitar. Hal ini kerana setiap individu mempunyai tanggungjawab sosial untuk mewujudkan keharmonian perpaduan serta kelestarian alam demi kesejahteraan bersama. Sebagai contoh, mengamalkan sikap bekerjasama dalam komuniti, membantu golongan memerlukan serta menjaga kebersihan dan alam sekitar sebagai tanggungjawab bersama. Yang ketiga ialah berasaskan nilai intelektual dan spiritual. Hal ini bermaksud segala tindakan dan pemikiran hendaklah berpaksikan ilmu, berpengetahuan serta nilai spiritual agar keputusan yang dibuat bersifat rasional, beretika dan berlandaskan kebenaran hal ini kerana prinsip ini menghalang seseorang daripada membuat penilaian secara emosi atau mengikut arus tanpa pertimbangan sebagai contoh, dalam membincangkan fahaman pluralism, individu menggunakan ilmu hujah rasional dan panduan agama untuk menilai isu tersebut secara matang bukan sekadar menerima pandangan popular tanpa sebarang kajian akhir sekali ialah kesedaran diri dan empati Hari ini bermaksud prinsip ini menuntut individu mengenali jati diri nilai dan kepercayaan diri sendiri. Di samping memahami perasaan serta pandangan orang lain, kesedaran diri yang membantu seseorang berpegang teguh kepada prinsip hidup manakala empati membolehkan hubungan sosial dibina atas dasar hormat dan toleransi. Sebagai contoh, dalam isu kepelbagaian agama di Malaysia, seseorang muslim memahami batas akidahnya namun tetap menghormati pengaruh agama lain dengan tidak menghina atau mempersendakan kepercayaan mereka. Assalamualaikum. Nama saya Nur Aina Maisara binti Rezaha. Pada slide ini, saya akan menerangkan apakah peranan falsafah sejahtera. Pertama, falsafah sejahtera berperanan sebagai jalan tengah antara ekstremisme dan liberalisme. Ia membantu Uh, masyarakat berfikir secara seimbang supaya tidak terlalu keras atau terlalu bebas dalam membuat keputusan. Sekaligus dapat mengelakkan konflik dan perpecahan dalam masyarakat. Kedua, falsafah ini berfungsi untuk mengekalkan keharmonian sosial tanpa menjejaskan agama. Setiap individu uh, bebas mengamalkan kepercayaan masing-masing, namun pada masa yang sama masih boleh hidup bersama secara aman dan saling menghormati dan bertolak ansur. Yang ketiga, falsafah sejahtera turut membantu membina masyarakat yang berfikir uh, secara rasional dan beradab. Ia menggalakkan pemikiran yang matang, beretika dan berasaskan nilai murni dalam menghadapi isu sosial dan cabaran semasa. Seterusnya, fahaman pluralisme. Jadi, Pluralisme merujuk kepada pengiktirafan terhadap kepelbagaian agama dan budaya dalam sesebuah masyarakat. Fahaman ini menekankan sikap saling menghormati, toleransi dan hidup bersama secara aman walaupun berbeza latar belakang kepercayaan dan budaya. Namun, dalam konteks agama, pluralisme membawa maksud bahawa semua agama dianggap sama benar. Pandangan ini menimbulkan perbezaan dengan pegangan agama Islam kerana Islam mempunyai prinsip dan ajaran yang tersendiri. Oleh itu, fahaman pluralisme ini bertentangan dengan konsep kebenaran mutlak dalam Islam yang meyakini bahawa kebenaran agama adalah berlandaskan wahyu dan akidah Islam. Walaupun Islam mengajar toleransi dan hidup harmoni, ia tetap mendekaskan kepercayaan terhadap kebenaran agama Islam itu sendiri. Pluralism di Malaysia merujuk kepada pengiktirafan kepelbagaian agama dan budaya dalam masyarakat majmuk. Isu ini sering dibincangkan dalam konteks kebebasan agama dan hak asasi manusia melalui media dan wacana akademik. Namun, institusi agama seperti JAKIM dan IKIM menyatakan bahawa pluralism agama boleh mengelirukan akidah umat Islam kerana Islam berpegang kepada kebenaran mutlak berasaskan tauhid dan wahyu. Walaupun begitu, kepelbagaian agama merupakan realiti yang perlu diurus secara bijaksana bagi mengekalkan keharmonian sosial tanpa menyamakan semua agama. Sebagai penutup, secara keseluruhannya, falsafah sejarah memainkan peranan yang sangat penting dalam menepani cabaran pluralisme di Malaysia. Ia menyediakan satu kerangka pemikiran yang seimbang dan holistik berteraskan nilai murni serta prinsip agama. Melalui pendekatan ini, masyarakat kita dapat terus menghargai kepelbagaian agama dan budaya secara harmoni tanpa menjejaskan akidah serta jati diri masing-masing. Akhir sekali, penerapan nilai sejahtera ini mampu memupuk sikap empati dan tanggungjawab sosial demi memastikan kesejahteraan bersama dalam sebuah negara majmuk. Okay. Sekian sekian saja daripada kumpulan kami. Terima kasih.